Okay, akak makan eh jisiran. Akak rasa apa kak? Macam mana cakap ni? Mungkin feedback dia tak nampak jelas sangat. Tapi kita nak cuba makanan, orang kata makanan bahasat kan. Cuma sebelum ni sakit yang kata yang tak lama kan. Dekat bahagian punggung kan bawa kaki tu, bawa kepala tu. Dan kita nak solat je sakit. So rasanya lepas tak kot makan. So saya rasa maksudnya macam feedback dia lambat cukup lah. Dua botak baru rasa dia lebih baik lah. Nak kata dia sepenuhnya baik, tak sure lah. Setakat ni pasal orang tu rasa macam okey lah. Dah sedap sikit eh? Sakit tu macam dah tak ada lah. Daripada punggung ke kaki? Dah okey? Cuma yang bahagian yang tumit kaki saya tu itu memang dari beberapa bulan yang yang mana? Dekat tumit? Bahagian tumit kaki tu masih sakit lah. Dia macam susah sikit. Tapi dah solat dah sedap lah kat punggung ke kaki tu. Dah okey sikit lah. Kalau tak nak sucut tu macam kena slow kan. So dia sikit. Sebelah kanan, kaki kanan ke kaki kiri? Kanan. Oh. Dan sakit yang dekat tumit, bawah tumit tu bukan lah. Tapi tak tahu lah mungkin sebab semua orang cakap bawah tetap tumit kaki kita ni kalau sakit orang kata sebab badan kita yang overdose. Mungkin lah. Tapi iyalah sebab nak diet, tak diet kan. Habis selain daripada yang tu, apa lagi akak rasa badan akak? Tak pastilah kot macam rasa segar sikit ke apa ke? Mungkin dari segi tu adalah sikit. Tak nampak difference. Tapi yang obviousnya sakit tu memang dah bukan kurang, dah hilang eh? Rasa macam hilang lah. Itulah ni, Kak Lily makan ni Haji Sarah kan? Asbab SAG Sarah. Amin, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Okay. Itu je.